guys, jika korang suka konten video ni, klik butang subscribe dan notification. Thank you semua. Sebenarnya kita nak belajar gapo maksud dirantai syaitan. Dia kena ikat orang-orang tak boleh pergi mari ke lagu mana? Baik, terima kasih kepada saudara Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kepada moderator dan para penonton sekalian, bila sebut tentang Ramadan, ada satu hadis yang disabda oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagaimana dibaca oleh Ustaz Amin tadi, "Iza kanat awwalu lailatin min Ramadan suffidatis syayatin." Bila masuknya malam pertama Ramadan, syaitan diikat. Kan kita ada 2-3 lafaz tadi. Ada lafaz kata suffidah, maknanya diikat. Sulsilah. Sulsilah tu dirantai. Jadi ada yang kata diikat, dirantai. Yang pentingnya syaitan tu ada, bukan tak ada. Cuma bila hari Ramadan tu dia PKP lah sekejap. Itu lebih kurang. Jadi untuk istilah mudah kita faham, PKP sekejap. Jadi bukan tak ada terus, dia ada. Cuma dia diikat. Diikat mana dirantai, ada kata riwayat kata diikat, ada kata dirantai kan. Jadi 2-3 riwayat tu menyebut tentang sifat keadaan syaitan itu, dan ada kata tughallu. Tughallu mana dibelenggu. Dibelenggu. Jadi ada tiga lafaz ada. Diikat, dirantai dan dibelenggu. Yang penting syaitan-syaitan, cuma para ulama bincang tentang bagaimana cara dia belenggu tu, kan? Nak faham juga. Jadi kenapa diikat? Ana duduk perhati hadis ni, kita kena baca dengan ayat Quran yang Allah Taala sebut kan dalam Al-Baqarah 183 tu, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam. Wahai orang yang beriman, difardu atas kamu puasa. Kemudian di akhir ayat Allah kata apa? La'allakum tattaqun. Mudah-mudahan kamu dapat menjadi orang yang bertakwa. Allah nak suruh kita Ramadan ni jadi orang yang bertakwa. Bila dia nak suruh jadi takwa, maka diikatnya syaitan. Dibelenggu, dirantainya syaitan. Maknanya ibarat kata Allah buka lorong. Mau nak jadi takwa, aku dah buka lorong. Sebab belum puasa, kita lawan dengan 2 lawan 1. Ingat? Syaitan bergabung dengan nafsu, lawan kita seorang dengan iman kita. Bila mari Ramadan, syaitan tak sudah diikat. Yang lawan kita nafsu saja. Tapi nafsu pun bukan main-main, Amin. Ini orang yang kita tengok siapa pendidik dia. Pasal tu kalau kita nak kenal orang, kita kena tengok siapa guru dia. Maha guru dia siapa? Siapa guru dia. Jadi kalau guru dia itu, maka itulah anak murid dia. Jadi nafsu yang dididik oleh syaitan melekat. Ada seorang tokoh ulama dalam syarah hadis, Imam Ibn Hajar, ketika menghuraikan masalah suffidati syayatin rahimahullah, dia kata, dia nukil daripada kata-kata Al-Imamul Qurtubi, bagaimana orang nak faham. Kita tengok di bulan Ramadan ada lagi orang jahat, pergi masjid pun hilang selipar. Maksud dia ada 2-3 perkara. Ini tanda betul-betul para penonton boleh tanda. Yang pertama, dia kata bila orang tu berpuasa betul-betul dengan cukup syaratnya, dengan menjaga adab-adab puasa, dengan rukunnya, dengan syarat, dengan adabnya, maka syaitan tak boleh rempuh masuk. Seolah-olah dia diikat, terbelenggu dia nak kacau kita, tak boleh. Tapi kalau kita puasa tak makan ya, tak masuk ya, tapi keluar tu sama dengan tak puasa. Pada itulah ada setengah ulama salah ni, saya tak silap, Ibn Abbas kata, dia kata puasa tu bukan setakat tak masuk saja, tak keluar, yang keluar apa kena ambil kira juga. Kita tak masuk mana tak makan dengan minum je lah, kan? Betul. Tapi hak keluar tu makinya dengan macam-macam jalan tak jadi. Jadi yang pertama sekali, Qurtubi kata, ataupun ulama lain juga yang sama, dia kata, bila orang tu berpuasa, dia yang jaga dengan adab-adabnya, syaitan lemah. Memang syaitan asalnya lemah. Kan dalam Quran tu sebut inna kaidash syaitani kana dha'ifa. Syaitan tu sendiri tu lemah. Tapi bila kita puasa dengan syarat dia nak ganggu kita tak boleh. Yang kedua, dia kata al-musaffat, yang diikat, yang dibelenggu itu ba'du syayatin. Allah Taala Nabi sebut dalam hadis maradah. Maradah ni mana syaitan hak jahat-jahat. Kepala, ketua-ketua gangster dia yang kena ikat. Kepala pengak ni. Kepala pengak dia. Tapi ayat-ayat dia hak berkelahi, hak prebet-prebet ni ada lagi. Bukan tidak ada. Sebab itulah bila ni bulan Ramadan ni ada orang kena rasuk.
kan. Dia kata meracau budak ni. Kena kaca ke jin. Dia kata betul ke ustaz? Dia tanya. Kita kata ada jin bukan tidak ada. Cuma mereka diikat. Tapi diikat pun ada seorang ulama ni menarik. Anda tengok dalam syarah dia, syarah cara baru. Dia kata bos duduk dalam bilik kawalan. Kita sekarang duduk main frontliner kan, duduk puji orang depan. Kita tak tahu hak belakang, hak kerja belakang nak boleh jadi hak depan ni. Tak, macam kita duduk cakap dengan TV. Dalam TV seorang kita, tapi hak belakang TV tu berkapah dia punya kameranya dengan alat-alat. Jadi dia kata bos syaitan tu kena ikat, tapi dia punya alat kontrol dia duduk main hijau jari ya, macam kita hari ni duduk main hijau jari dengan WhatsApp dengan apa ni boleh lagi. Jadi itu dia kata bos dia ikat kena tambah supaya Allah Taala nak kurangkan sikit resiko dia boleh mengacau orang. Tapi kekacauan tu masih lagi berlaku. Sebab itulah bulan Ramadan pun boleh lagi nak main sama-sama orang ni kalau mana. Ada masalah dia cerita. Faham. Itu masalah dia. Baik. Yang ketiga dalam syarah ini kata al-maksud taqlilus syurur, mana kurang sikit dia punya kejahatan tu kurang sikit. Sebab itulah kalau masjid buka, kita tengok amalan-amalan pertama Ramadan penuh masjid. Betul. Quran hak berdebu lama-lama pun orang gosok balik bulan Ramadan ni pakat nak tadarus, pakat nak tadabbur. Jadi kata dia para ulama itu maknanya taqlilus syurur. Allah Taala sempitkan pintu-pintu kejahatan syaitan itu. Wallahu a'lam.